Alah! Akak bunyikanlah lagi. Kita orang baru nak tengok. Tak nak. Akak, kat kampung sebelah ada fun fair. Kita orang nak pergi? Boleh? Pergilah. Kita orang mana boleh pergi sendiri? Akak kena bawa. Tak nak. Sebab akak dah pergi. Tak ajak pun. Tak sayang kita orang lah tu. Siapa yang tak sayang? Cakap, cakap. Angga, pergi fun fair tak bawa kita orang. Fun fair? Dah lama tak ada. Opa pernah pergi ke? Selalu. Masa dulu-dulu. Ada apa kat situ? Macam-macam ada. Mainan balon botol, paling gelong, pancing ikan. Dan yang paling opah suka, bila dapat naik kuda pusing-pusing. Rose pun suka naik tu. Sampai kepala pusing. Wah, macam seronok je. Jom pergi opah, Upin teman. Ipin pun, Ipin pun. Rose pun. Aku dah pernah pergi banyak kali. Daddy bawa. Seronok sangat. Apa yang seronok? Ceritalah. Yang seronoknya, dia dapat makan gula-gula kapas, apple madu, strawberry coklat, ais krim dan macam-macam lagi. Maklumlah, Intan Payung Daddy minta aja semua dapat. Kalau tidak, dia menangis. Mantap, aku lagi. Alah, aku main-main je. Minta maaf, Yesan. Minta maaf. Tak nak. Tak dapat pergi lagi. Saya pun mau pergi. Susanti, nanti kita pergi sama-sama. Bisa aja. Baru nak pergi. Aku tiap-tiap malam mana sana. Jual ayam, aku tak jual RM2. Aku jual satu, RM2. Fuh, laku. Patutlah kerja sekolah Asyik tak siap. Ish, kau ni main. Ish. Tak sabar ni nak pergi. Kita orang dah balik. Opa-opa, malam ni kita pergi fun fair kan? Sepatutnya, tapi akak kau dah demam. Pagi tadi pergi sekolah elok je. Bila kena opa? Baru ni ha demam. Macam mana? Taulah akak jaga diri. Tapi akak ke? Macam mana? Nak pergi juga ke malam ni? Kesian akak tinggal sorang-sorang. Kita pergi lain kali je lah, opa. Yelah.
dah betul-betul sihat ke ni? Dah. Huh? Yeay! Malam ni bolehlah pergi fun fair. Yahoo! Boleh, boleh, boleh. Yeay! Huh? Fun fair tu dah habis. Kak dah betul-betul sihat ke ni? Dah. Huh? Yeay! Malam ni bolehlah pergi fun fair. Yahoo! Boleh, boleh, boleh. Yeay! Huh? Fun fair tu dah habis. Betul ke ni, Opa? Bila habis? Entah. Opa tengok tempat tu dah kosong. Ini semua salah akak. Hai, akak pula? Yelah, kenapa akak demam? Dah tak dapat pergi fun fair. Apalah nak sedih-sedih. Tak dapat bagi fanfare je. Tuan-tuan dan tuan-tuan, mari beramai-ramai fanfare Kampung Durian Runtuh. Ada macam-macam permainan dan persembahan mangsawan. Ada fanfare. Dia buat kat kampung kita pula. Yeay! Boleh kita orang pergi? Kena bagi tahu apa? Yeay! Boleh jual ayam. Satu, RM2, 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 RM2. Apa ayam? Opa! Opa! Ada fun fair! Tahu. Kita pergi malam ni juga. Ish, belum mula lagi. Jom, Opa, kita pergi. Tak, sabar-sabar. Alah, Opa, malam ni lah. Apa kecoh-kecoh ni? Malam ni tak. Akak, ada fun fair. Jom pergi. Mesti seronok. Tak semuanya. Kat mana? Kat padang kampung kita lah. Ha, bagus. Dekat sangat. Boleh kita semua pergi. Akak, jangan demam lagi. Suka hatilah. Apa? Pakai ubat. Tunggu aku, Fik. Ben, Ipin, marilah masuk. Nantilah, kau harus beli tiket. Opa, ada? Ada? Kenapa? Habislah. Nanti banyak kau tak dapat main. Opa akan cakap, jangan naik. Tinggi tu, bahaya. Nanti jatuh. Memandai je kau, Mail. Eh, Opa. Mail masuk dulu. Ipin, Ipin. Nanti beli ayam kat orang aku, ya? Tak nak. Mahal. Jom masuk. Jom. Let's go.
Pilihlah nak yang mana. Opa dapat main. Dah, jom balik. Opa dah penat. Opa, kita orang belum main lagi. Lah. Lupa nak ajak cucu opa main. Terus, bawa dia orang main. Huh? Opa tunggu sini. Huh? Barang-barang tu bagi opa. Opa. Jom. Tak senanglah kak. Semua tak boleh. Betul. Kalau dengan apa mesti dah. Ipin. Kamu lagi ngapain? Tak main lah. Mari kita main sama-sama. Mari ikut kita orang. Kak, kita orang ikut main. Ha, hati-hati. Jangan sesat pula. Terkejut tengok kita orang. Oh, koranglah toyol tu.
Kat sini kau, Mak ya. Mak kau duk mencari. Baik pergi cepat. Huh? Iya. Saya mau ikut. Ish, sibuk je. Huh? Saya mau tolong tua saja. Pergi dulu ya. Kau tak bagi naik. Dah, duduk diam-diam. Kejap lagi eloklah tu. Mana apa tahu? Dulu-dulu pun selalu macam ni. Kita jangan gelabah. Ikut arahan yang diberikan baru selamat. Betul. Ha, dah puas main? Ada lagi satu apa? Kita mesti naik. Seronok sangat sebab ada opa, akak,